Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Afiza Zaman. Buletin Awani untuk jam ini kita mulakan dengan perkembangan berikut. Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Malanjum enggan mendedahkan siapa bakal menggantikannya selepas beliau bersara wajib bulan depan. Tan Sri Richard hanya ketawa dan tidak mengulas mengenai penggantinya itu. Oh, that one is a $1 million question. I'm just kidding. You're not commenting. Thank you. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis pelancaran buku Our Constitution oleh pakar undang-undang perlembagaan Profesor Emeritus Datuk Dr. Syad Salim Faruqi di Auditorium Tun Muhammad Sufian Fakulti Universiti Malaya. Persaraan empat hakim kanan pada tahun ini termasuk Hakim Besar Malaya Tan Sri Zahara Ibrahim, Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Ahmad Ma'ruf dan Ketua Hakim Sabah dan Sarawak Datuk Sri David Wong dakwah tidak akan menjejaskan badan kehakiman. Keseluruhannya kehakiman Superior Court ya, Mahkamah Atasan ada antara berapa 100 lebih dekat 150 hakim keseluruhannya ya, daripada High Court terus kepada Federal Court dekat 100 ya, about 130 lah keseluruhannya. So ramai. Yeah, more than enough. Tidak. Dan ada new appointment lagi pula. Ada jelantikan baru. Ya. Yeah. So no problem. Mengulas sama ada kerajaan diberi tekanan untuk melantik ketua hakim negara yang berbangsa Melayu dan beragama Islam, beliau berkata ia merupakan hak istimewa yang di Pertuan Agong untuk menentukannya.